Bodi adun. Mana boh, boh, mana boh? Bodi, bodi. Oh, ni driver kelahir ni. Haa, mana boh dia? Boh jaki, boh jaki. Haa, ok. Ah, oh, ni anak pacok. Ini ada di bawah suruh anak latar di Karang Kraft Chale. Lebih kurang ada dalam ramai NGO terlibat ni. Kita suruh lah korang ni. Ai apa ni dek? Ai tua. Ai tua. Ai tua ni mana? Ya, okey beres. Ini Livina. Oh, kau Livina? Keto. Oh, keto dia pak. Oh, keto. Okey, okey. Skopi. Beres. Yeah. Ini lah keto, mana boh? Mana? Ni, oh. Waalaikumsalam. Ada kau ni ha, kau ni. Ah, kau kau. Okay, okay. Okay. Okay, beres. Lah, segi, segi. Okay. Oh, lah ni. Ini pokok apa ni? Ini pasal tu apa ni? Gak kita Levina. Gak kita Levina. Lama dari Pokohito. Oh, beres. Ngulang-ngulang. Ah, sarang. Oke, beres. Tak cocok tujuh, boleh. Ani kan ni? Besi ego ni? Eh besi ego ni? Oh. Ambil apa lu betang sini? Ah. Anak kalau kerah, oh kalau kerah. Mak juga. Ah, itu dia. Oke, Pak. Pakai kuning, kok dia tuh? Oke, mau beres. Habis gambar lu. Boleh, main, main, main. Oh boleh mama, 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 mama. Oh, okay boleh, mari, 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 mari. Kita main pilih mama. Mana? Boleh. Ah, ilai belakang ni. Ah, ilai belakang ni. Lah, suruh dia mana suruh? Ucung eh?
melati. Oh, belum melati. Oh, iyalah pucung. Ha. Ini nak ambil gambar sini. Okey, mai mai mai. Sudah minta moci. Ya kalau ha ni abang mesti ya. Hari ni kita tak cah. Hari ni tak cah dah. Ini jangan dengar. Hari ni kita tak cah hari ni. Tak cah. Sekala kita cah sama sekeping. Oh. Jadi dah. Kayaknya. Jadi. Ah jadi. Ini apa? Iyo dah pucung. Ya. Dah pucung. Oh. Kaikan Pusat Berjaya. Ya, ada. Kedah dia demo kedah tu. Kedah dia. Ya. Oh. Mula-mula kalau ada janda depan kan demo bau lalu. Lah ni. Jadi kejut. Ha. Enggak apa demo yang tadi. Gimana? Boleh. Okey, mari ambil gambar. Okey, okey. Kita masuk dah. Boleh rasa sekejap lagi? Okay. Okay. Mana okay. Mau tanya Kak tu, kursi tak ada ke? Ada. Ada, duduk. Okay. Sama. Oh. Masuk lah tu? Masuk lah. Oh. Akak lah, opak. Gambar. Woi. Main ada lah, kemoh pertama masuk kawah hari. Lagi sekali. Kemoh yang pertama okey Ulu Selangor masuk dulu. Jolo ni, main elak kau main gapo ni? Tradisi. Domel macam itu. Okey. Okey. Mana orang kata? Okey, beres. Okey. Masuk. Dia sambung. Okey, boleh. Terima kasih. Okey, sama. Mau di atas. Oh, okey. Beres. Dia pasal dua mana? Ada pasal dua. Ada pasal dua. Ada masa tu ya, bebas. Masih bebas ya. Tidak mau. Satu ya, masih bebas itu. Oh, siapa? Bisa kau beli lagi. Boleh. Okay, sama. Nanti di sini kat abu kita nak minyak. Mana? Minyak masuk. Oh, depan. Ha. Begitu tu. Ha. Okey okey. Ai ada makan ada orang tu. Ha ya ni. Video sikit, ambil video sikit, ambil video sikit. Mana tak ayuh? Oh, mana tak ayuh? Oh, sibuk tak ayuh kita ni. Oh, tak ayuh cek eh? Oh, jangan tak ada. Oh, ni tak ayuh kita ni. Ni apa ni? Krisik. Oh, ingat. Bukan krisik, krisik. Ingat krisik, temyak. Ya, krisik dengan krisik lain. Ya, krisik. Eh, beres. Jeli. Tak ada orang ni. Mana dia? Ya Allah. Boleh Minyak masuk. Okay, masih. Okay, bayar. Ini anak
Mana? Kita buka yang ambil kak, ambil glemah ni. Alah, bengak. Ambil glemah. Oh, kacang molek sikit. Ini untuk ngulu kita ni. Alah, ke mana?